Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Hari ini saya berada di Kuartus Tentera di DTHO Kuala Lumpur. Saya baru saja tiba di sini kerana mendapat panggilan perkhidmatan pengurutan untuk wanita sahaja di sini ya. Saya baru saja tiba di sini. Baiklah. Untuk pengetahuan semua juga, pelanggan yang memanggil saya untuk berurut hari ini adalah pelanggan tetap saya ya. Sebab itu baiklah. Seperti biasanya, kepada sesiapa yang sedang menonton klip video saya sekarang ini yang sedang tercari-cari perkhidmatan perurutan untuk wanita sahaja, bolehlah menghubungi saya Nuri Talian 018-32010-32 untuk maklumat lanjut. Sekian dulu perkongsian daripada saya, Nur Rempik Wairer. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.